الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا, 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 إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا تخف ولا تحزن إن الله معنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقه قولي <applause> رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا قال الله تعالى في الكتاب العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وانفكوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجالها والله خبير بما تعملون سورة المنافق آية 10 و 11 الحمد لله segala puji-pujian kita rafa'kan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah kurnia atas segala nikmat yang Allah beri di sepanjang kehidupan kita ya, sama ada nikmat itu berupa nikmat kebahagiaan, nikmat kekayaan, nikmat kesenangan, nikmat ketenangan dan apa sahaja nikmat-nikmat kehidupan yang Allah beri di sepanjang kehidupan kita sejak kita dilahirkan di muka bumi yang fana ini sehinggalah keberadaan kita di masjid yang mulia ini ya masjid apa nama tuan masjid Sungai Buloh ya masjid Jami Pekan Sungai Buloh ya uh, di sebelahan dengan kota MRT ya Sungai Buloh. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para keluarga para sahabat tabi tabi'in dan kepada mereka yang menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sepanjang kehidupannya ya semada sebesar-besar sunnah maupun sekecil-kecil sunnah apa dia sunnah yang besar tuan-tuan yeah. keberadaan kita dalam majlis ilmu begini dulu ta'ruf ta dalam uh, majlis ilmu sebegini juga merupakan satu sunnah besar yang amat digalakkan dan disukai oleh Rasulullah, hadir menghidupkan majlis-majlis ilmu di rumah Allah, di masjid yeah. datang solat jemaah yeah. membaca Al-Quran, melazimkan uh, sedekah yeah. menyentuni fakir miskin perkara itu adalah perbuatan yang dilakukan oleh Rasulullah dan ia merupakan satu sunnah yang besar yang mana pahalanya ya, eh, amat besar di sisi Allah Subhanahu eh, wa taala ya. maka beruntunglah kita tuan-tuan ya -tuan, eh, kalau di sepanjang kehidupan kita itu kita mengamalkan perkara ini maka pahala sentiasa mengalir dan menjadi bekal kita di akhirat kelak ya. Eh. Manakala sekecil-kecil sunnah, ya? seremir-mir sunnah ya? adalah contoh yang mudah kita melakukan hala hajar. Ya? Kita masuk ke tandas, ya? buang najis besar, buang najis kecil. Itu adalah seremir-mir, benda yang menjijikkan. Tapi bila mana kita melakukan hala hajar itu mengikut sunnah yang diajar oleh Rasulullah. Maka percayalah, benda yang jijik itu juga mendatangkan pahala kepada kita. Ya, bila mana kita masuk tandas, sebelum kita masuk tandas kita dohului dengan doa, masuk tandas. Dan bila kita masuk ke dalam tandas, kita melangkah dengan kaki kiri. Dan bila kita berada di dalam tu, maka kita duduk diam eh, tengok eh, situasi ini eh, buang air kecil atau air besar kalau kita buang air besar kita duduk mencangkung dan kita berdehem dehem itu adalah sunnah tuan-tuan ya -tuan, eh, dan menutup kepala sama ada pakai sompok kopiah ataupun percin ataupun apa-apa sahaja tuala ke eh, sebagai sunnah kita menutup kepala kereta ketika berada dalam tandas itu dalam melakukan keadaan mengkodoh hajat dan usai kita kodoh eh, kita akan bersuci, beristinja ya, eh, dan kita keluar langkah kaki kanan dan disudahi dengan doa benda ini tuan-tuan remeh benda yang kita kata adalah anak-anak kecil boleh buat ya eh, tapi kita tak buat pun tapi bila mana kita buat benda-benda kecil benda-benda yang remeh sebegini maka kita sentiasa hidup dalam lingkaran eh, ataupun dalam ruang lingkup sedekah ataupun kita mendapat pahala daripada Allah ya. Eh. Itu satu contoh tuan-tuan ya. -tuan, eh. Contoh lain kita jumpa rakan kita ya, eh, saudara kita seagama kita bagi salam ya. Eh. Kita bagi salam assalamualaikum warahmatullahi kita pun jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Benda ini kecil tuan, tuan tetapi menjadi amalan Rasulullah. Dan bila kita amalkan dalam kehidupan kita maka kita adalah orang-orang yang beruntung ya. Eh? Selain daripada kita memakai pakaian seperti mana pakaian Rasulullah ya, eh? berserban, bersompok, berjubah apabila solat Jumaat ya, eh? memakai apa ni selendang dan sebagainya ya. Eh? Tak pakai tak apa tuan-tuan, eh? bukan uh, kalau kita tak pakai kita berdosa, tidak Tapi bila kita mencetui tanda kita cinta Rasulullah Tanda kita sayang kepada Rasulullah Dan Rasulullah juga akan sayang kepada kita, cinta kepada kita eh? Dan semoga apabila kita menghidupkan sunnah Rasulullah dalam kehidupan pribadi kita dalam kehidupan berkeluarga eh, dalam hubungan kita dengan isteri kita ikut macam mana Rasulullah menyentuhi isteri bagaimana Rasulullah menyentuhi anak-anak mudah-mudahan bila kita menyentuhi ini kita adalah menjadi eh, umat yang disayangi oleh Rasulullah dan bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di syurga gelap dan semoga dengan amalan yang kita buat ini walaupun tidak seberapa tapi tanda kita cinta kepada Rasulullah maka mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya Rasulullah di akhirat kelak dan kita dapat minum daripada perigi al-kausar perigi kepunyaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat mana ketika itu ya, di akhirat semua umat dahaga tercari-cari di mana sumber air namun umat Rasulullah eh umat Nabi Muhammad Allah sediakan dengan pergi al-qautar hanya mereka yang menghidupkan sunnah ha? sama ada sunnah Rasulullah ataupun menghidupkan syariat dalam kehidupannya akan bersama Rasulullah ya eh? sallallahu alaihi wasallam akan dipercepatkan hisabnya untuk masuk ke syurga ya eh? baik tuan-tuan yang dikasihi Allah ya eh? dalam kesempatan yang terhad ini ya eh? masa solat Jumaat pun mudah ya eh? eh, dekat sangat saya nak bawa perhatian tuan-tuan ya eh? berkenaan ayat saya bacakan tadi itu iaitu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaq as wa kum minas salihin Walaiyu Akhir Allah Nabs Al Ida Jajalha, Wallahu Khubir Bima ya. Dan belanjakanlah, ya, iaitu yani sedekahkanlah, impakkanlah ya, wakafkanlah, ya. berilah harta kamu, ya, dermakanlah harta kamu dan belanjakanlah sebahagian daripada rezeki yang kami beri kepada kamu, ya. Maksudnya derma, sedekah, zakat, wakaf yang berkaitan kita memberi kerana Allah. Ya. Eh? Dan belanjakanlah sebahagian daripada rezeki yang Kami berikan kepada kamu sebelum seseorang daripada kamu sampai ajal maut kepadanya. Kerana jika tidak, maka ia pada saat itu akan merayu dengan kepada Tuhannya dengan katanya, wahai Tuhanku, Alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal mautku sedikit sahaja lagi supaya aku dapat bersedekah dan dapat pula aku menjadi orang-orang yang soleh. Ya. Eh. Dalam ayat munafikun ini eh, Allah menyeru kita supaya berinfak, bersedekah. Kerana apabila kita tidak melakukan amalan ini dalam kehidupan kita, maka ketika maut menghampiri kita dalam keadaan kita sekaratul maut kita akan menyesal ya menyesal seumur hidup tuan-tuan kerana di sepanjang kehidupan kita usia dan 60 tahun 65 tahun 70 tahun tapi sedikit amal kebaikan yang kita lakukan apatah lagi dalam bentuk sedekah sama ada sedekah wajib maupun sedekah sunat ya sedekah wajib apa dia tuan-tuan zakat Sedekah sunat apa dia tuan-tuan amalan kebaikan yang kita buat ya eh, datang masjid tadi ada yang datang ambil wuduk ya eh? solat sunat kemudian tu, dia masuk sedekah infak dia dalam tabung-tabung masjid dan dia duduk iktikaf ya eh? dan dia berzikir itu amalan sunah yang dibuat oleh Rasulullah bersedekah ya eh? berzikir dalam rumah Allah bila dia lakukan perkara itu maka dia mendapat pahala ha eh? Jadi apabila kita berada di ambang sakaratul maut barulah kita merayu kepada Tuhan wahai Tuhanku tolonglah eh lambatkanlah kematianku janganlah cabut nyawaku dulu supaya aku boleh bersedekah eh dan boleh melakukan amal-amal soleh namun dalam ayat ke-11 eh, wa la yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa'a ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun dan ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang ataupun sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajal mautnya dan Allah hamba dalam pengetahuan dia dan mengetahui segala yang kamu kerjakan ya eh? kita merayu kepada Allah ya Allah tolonglah ya Allah jangan cabut nyawa aku anakku kecil lagi ya Allah eh amalku sedikit lagi ya Allah tapi dalam ayat kedua itu Allah telah menyeru apabila berlaku kematian kepada kamu tidak akan dilambatkan walau seminit walau sesaat tidak akan dipercepatkan walau seminit dan walau sesaat tuan-tuan sedang Jumaat yang dihormati Allah ya <coughs> andai kata eh? andai kata ada daripada kawan-kawan sahabat kita meninggal dunia eh? hari ini dia meninggal dunia pentangkang nak dikebumikan agak-agak apa yang berlaku kepada dia dalam ayat ini menggambarkan kalau kita baca tafsir dia saya baca sendiri pun gerun tuan-tuan kenapa bila mana kita berada dalam keadaan sakaratul maut Allah buka hijab kita pernah tak tengok orang nak meninggal menggelupu pernah tak tengok orang nak meninggal beberapa jam sebelum dia meninggal itu dia nampak bapak dia dekat pintu dia panggil anak dia eh? panggil Aiman tengok atuk kamu ada depan pintu nah, kita pun takut mana bah, mana bah, tak ada pun eh? kosong ni pintu ada tu abang kau lambai-lambai eh? dia nampak pula mak dia tu mak kau ha? dengan abang kau datang nak tunggu abah dia ni itu Allah dah buka hijab tuan-tuan Yeah. Sebab itu di saat kita sakaratul maut, kita melihat sama ada kita ini calon syurga ataupun kita ini calon neraka. Ketika sakaratul maut Allah buka hijab kita, kita dapat melihat bahawa dosa kita menggunung mencanak sampai ke langit. Mengalahkan ketinggian gunung kota kita, gunung Kinabalu. Eh gunung Everest yang, yang paling tinggi di dunia itu dosa kita, tapi bila kita tengok belah kanan kita, kita melihat amal kita sedikit dan amal sedikit tu kita tengok apa benda yang aku buat masa hidup rupanya sedekah tuan-tuan eh kenapa dalam ayat ini dia merayu kepada Allah supaya dia boleh bersedekah kerana dia nampak bahawa amalan dalam bentuk sedekah itu memberi impak yang terlalu besar bergantung ikhlas mana kita beri sebab itu dalam dalam ayat uh, dalam satu ayat masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman <tongan> yasha wallahu wasi'un <tongan> alim bandingan mereka yang menginfakkan hartanya infak ini dalam ruang lingkup sedekah sama ada dia berzakat sama ada dia uh, menafkahi Ha? tanggungan isteri, anak-anak, mak ayah dia Sama ada dia berwakaf eh? Dan apa sahaja impak Dalam ruang lingkup sedekah wajib maupun sedekah sunat Ya? Yeah? Saya ulang balik Peningan mereka yang menginfakkan hartanya Pada jalan Allah Adalah sama seperti sebutir benih Yang menumbuhkan tujuh tangkai Dan setiap tangkai itu pula menerbitkan tujuh ratus biji benih yang sama satu kita beri pada jalan Allah dalam bentuk sedekah, dalam bentuk infak, dalam bentuk wakaf dan pelbagai lagi amal-amal kebaikan kita buat, kita ikhlas kerana Allah, memberi atas nama Allah, memberi eh, atas reda Allah maka Allah akan beri rezeki kita dalam ayat ini satu kita beri 700 Allah pulang balik kepada kita Allah tidak berhajat kepada harta tuan-tuan Allah maha kaya Allah maha perkasa Allah ada segala-galanya untuk apa Allah minta harta kita tetapi Allah menyeru kepada kita supaya kita berinfak pulangannya kembali kepada kita bukan kepada orang lain sebab itu dalam kehidupan ini tuan-tuan harta kita adalah apa yang kita beri pada orang lain dalam bentuk sedekah kita masuk masjid letak dalam tabung itulah harta kita kita belanja saudara mara kawan kita belanja makan sehingga kenyang itulah harta kita kita berinfak eh membantu orang lain dalam kesusahan dan sebagainya ya eh? bila berlaku musibah kebakaran bencana alam kita lah orang pertama yang menyumbang walaupun sedikit itulah harta kita bila masa kita tengok tuan-tuan masa sekaratul Tuan maut tadi ada orang secara taufat tuan, tuan senyum. ya eh? Senyum. Ada orang secara mahu takut, terbelah biji mata. Pernah tengok tuan-tuan, ya? -tuan? Eh? Sedar mar kita lah eh. Bila meninggal tenang wajah dia. Ya, eh? tenang setenang tenangnya. Ya. Eh? Kita memandang rasa ya Allah, macam bayi tidur eh. Tengok kau tengok tu tersenyum. Senyum. senyum. Ah, ha? jenazah tu senyum. Tengok dahi, dia punya kening, dia punya jomba peluh Itu adalah tanda-tanda kematian yang baik tuan-tuan Tapi, ada juga setengah-setengah manusia yang meninggal ni Kita tengok masa dia nazak tu tuan menggelupur Macam apa eh, macam apa? Kak, anjing kena eh, pijak lori dekat highway tu. Macam mana anjing menggelupur? Ha? Dengan kaki tangannya eh? terpulas dan sebagainya Begitulah kita manusia ni atas kata menggelupur sebab azabnya sekaratul maut tu eh kenapa dia diazab begitu lihat latar belakang dia masa hidup dia adakah dia jaga solat ada tak dia bersedekah ada tak dia berzakat dan sebagainya eh dia berkait tuan-tuan baik kita dalam kehidupan kita maka baiklah kesudahan kita eh namun ada setengah-setengah manusia eh manusia pilihan ini awalnya dia jahat tapi kesedahannya dia menjadi insan yang mulia banyak contoh ya eh? kita lihat ah ha, saudara kita kadang-kadang kebanyakannya daripada yang mualaf mualaf eh daripada dia gangster eh? ada tato kat badan dia pembunuh pahan dan sebagainya bila Allah beri hidayah dia menjadi seorang yang kehadapan mengalahkan kita yang orang lahir Islam ini ya eh? yang tak nak berdakwah tetapi dia ke hadapan berdakwah tentang Islam berdakwah dengan amalan-amalan mulia dalam Islam menjadi contoh kepada rakan-rakan dia yang bukan Islam tertarik kepada Islam dan masuk Islam kerana hidayah dan asbab contoh tauladan yang ditunjukkan oleh saudara itu tadi ye. jadi tuan-tuan berbalik kepada ayat ini tadi ya. andai kata si pulan bin si pulan meninggal, ke, eh, meninggal dunia dan Allah takdirkan dia kembali ke bumi ke bumi ini apakah amalan dia minta pada tuhan adakah dia minta ya allah kembalikanlah aku ke bumi ini supaya aku boleh jumpa jiran-jiran tetanggaku rakan taulanku kawan sekerja aku nak minta maaf dengan mereka sebab aku banyak dosa dengan mereka apakah dia minta ya allah kembalikanlah aku ke bumi ini supaya boleh aku jumpa mak ayah aku supaya aku boleh minta maaf pada mak ayah aku aku banyak dosa dengan mak ayah aku apakah itu tuan-tuan Ataupun dia minta ya Allah kembalikanlah aku ke bumi supaya aku boleh melakukan umrah setiap bulan supaya aku dapat pahala. Apakah itu tuan-tuan? Ataupun dia minta ya Allah kembalikanlah aku ke bumi ini supaya aku boleh melakukan haji. Tidak tuan-tuan. Ana kata ditakdirkan dia kembali ke muka, ke muka bumi ini. Dia hanya minta satu. Supaya dia boleh melakukan sedekah. Ya. Ingat tuan-tuan satu kita beri pada jalan Allah dalam bentuk sedekah, impak, wakaf dan pelbagai lagi maka 700 kali ganda bahkan lebih lagi daripada itu bergantung sejauh mana kita ikhlas dalam memberi ya? Yeah? jangan berkira-kira dalam memberi dan amalan sedekah yang paling abdal yang paling tinggi pahalanya tuan-tuan apabila kita bersedekah dalam keadaan kita kedekut kita ada harta tapi kita sayang sangat dengan harta itu. Kita kedekut ada orang minta uh, tuan tolong infak untuk uh, asrama anak yatim kami RM10 je. Kita punya kedekut RM1 pun tak nak bagi tapi kita lawan rasa kedekut itu nak ambil RM50. Kita lawan maka ketika kita memberi itu Allah beri pahala yang berlipat kali ganda sebab kita melawan rasa amarah itu tadi. Allah Alam Bissawab eh, kerana masa mencuburui, kita start sekitar pun sekejap eh, tak sampai 15 minit eh saya bercakap dengan tuan sambil pergi 3 jam insyaallah eh? tapi eh, kita masuk waktu dan kita tutup majlis dengan tasbih kifarah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaihi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh